di salah satu info terbaru di Malaysia, Pak Saddiq dikait-kaitkan dengan kasus rasuah yang terjadi. Gitu. Dan pasti masyarakat Indonesia, istilah kami want to know or kepo. Boleh. So feel free to share. I mean, what's happening and how do you see it and how do you see this and moving on? No problem at all. Silakan. Sebab ingat saya ada terbaca juga berita yang diterbitkan oleh sahabat-sahabat di Indonesia dan masa tu saya ingin betulkan faktanya, tetapi lebih baik saya biarkan mahkamah lah yang mengeluarkan keputusan dan keadilan dalam bab ini. Saya tidak masuk politik untuk keselesaan diri saya. Respect. Saya masuk politik untuk bela rakyat. Apabila kamu tikam rakyat, tidak ikut mandat rakyat melalui pilihan raya, I think that's wrong. Dan bekerjasama dengan orang yang korup, berbilion ringgit duit dana rakyat, it is wrong untuk membiayai parti. Penat, memang penat. Penat, ya. Pasti. Mungkin manusia lagi senang, biasa, pasti penat, capek pasti. Mungkin lebih senang saya jumpa 1-2 bilioner. Betul. Tolonglah. Tapi Tapi kalau saya terhutang budi kepada 1-2 bilioner ni, kalau saya jadi Perdana Menteri atau saya jadi pemimpin, dia minta kontrak, saya nak jawab susah. Tapi kalau saya terhutang budi kepada puluhan ribu rakyat membantu saya, I answer to the people, not to the oligarchs. Dan itulah perubahan yang saya ingin bawa di Malaysia. Oke, selamat siang. Kita datang lagi di edisi Meet the Politician with me, Ren Ernest, politisi modal dengkul. Dan hari ini kita kedatangan tamu kehormatan dari negeri jiran. Nah, kalau negeri jiran udah ada bayangan kan, kira-kira dari negara mana kan? Kita kedatangan seorang politisi luar biasa, mantan Menteri Pemuda dan Olahraga Malaysia. Kita kedatangan Mr. Syed Saddiq Syed Abdul Rahman. Terima kasih. Mantap. Terima kasih, Rian. Terima kasih. Ini pertama sekali saya datang ke sini dan cantik juga gelasnya. Cantik gelasnya, betul. Politician. Meet the Politician. Kalau perempuannya cantik nggak? Oke, masih soalan sensitif tuh. Soalan sensitif, betul. Jadi langsung. Saya suka bercanda, Pak Saddiq, jadi boleh, tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Thank you for coming. Oh, it's a pleasure. Terima kasih kerana sudi jemput saya ke sini. Ya, selamat datang di Indonesia. Apa kabar? Kabar baik, alhamdulillah. Dan di belakang kita ada banyak ikan-ikan besar sedang menilai setiap tindak tanduk kita. Takut pula saya. Nah, ini politisi banget. Jadi hati-hati sekali. Udara polusi aman? Di kita aman. Lagi nggak terlalu baik polusinya? Aman, sangat aman. Sangat aman sampai tadi nampak banyak arnab-arnab sedang melompat dari kiri ke kanan. Kalau arnab nyaman, saya pun nyaman sekali. Nyaman. Itu tadi apa namanya? Arnab. Arnab tu apa? Rabbit. Oh, kalau di sini panggilnya apa? Kelinci. Oh, kelinci. Agak jauh ya. Saya salah. Biasanya kita dekat bahasa. Selalu dekat, itu memang jauh beza sedikit. Betul. Welcome. Thank you very much. Jadi sedang kegiatan apa nih Indonesia hari ini ceritanya? Saya dijemput oleh Kedutaan Amerika Syarikat dan Kerajaan Indonesia untuk bertemu dengan 40 pemimpin muda di rantau Asia Tenggara. Baik. Untuk adakan ceramah, syarahan, berikan nasihat kepada mereka. Okey. So tadi dah tamat, selepas itu bertemu dengan rakan seperjuangan saya, sahabat Dito yang kini merupakan menteri olahraga di sini. Betul. Ya, Menpora. Betul. Saya kenali Dito sejak tahun 2018-2019 bila saya Menpora di Malaysia. Betul. Dia datang ke Malaysia, seperti itu dia bawa saya ke Indonesia. Orang yang sangat baik dan berjiwa besar. Dan hari ini bila saya datang, dia pula Menpora. Betul. Life is full of mystery ya? Of course. Full of mystery. Yang penting bila kawan naik, kita bergembira bersama. Betul. Keren. True politician negeri jiran. Mantap. Saddiq. So, Saddiq ngikutin isu politik di Indonesia nggak sih? Dengan sangat rapat. Okey. Kerana realitinya Malaysia dengan Indonesia ni tidak akan berpisah lah. Dia serumpun dan seperti satu keluarga yang besar. Betul sekali. Langsung ke pertanyaan yang menarik. Saddiq, banyak yang beranggapan Pak Saddiq sendiri Menteri Pemuda Olahraga termuda di Malaysia, betul ya? Iya. Lalu membuat juga partai politik, kalau nggak salah namanya Muda. Ya. Jadi kita sebutnya Parti Muda. Iya. Parti Muda di Malaysia. Kadang-kadang ada yang skeptis kan soal itu. Betul. Anak muda, you're too young to enter into politics. Biasanya pertanyaan skeptis kayak gitu, apa yang menjadi respon dari seorang Saddiq? Saya sudah terbiasa kerana apabila saya bertanding dalam pemilu ataupun pilihan raya saya yang pertama, saya hanya berumur 24 tahun. Dan saya berentap dengan salah seorang figura politik yang agak besar
Dia merupakan salah seorang menteri, timbalan pengurusi syarikat kerajaan yang besar, multi-billion dollar agency. Dan saya hanya individu yang kecil saja jika nak dibandingkan dengan figura tersebut. Tetapi 24 tahun umurnya. Ya, tetapi pada masa tersebut saya tak lihat usia saya sebagai penghalang. Realitinya saya rasa dalam politik di Malaysia kita ada kekurangan anak-anak muda yang berani bersuara, lantang memperjuangkan keadilan, tidak takut untuk perjuangkan nasib golongan marhin. Dan saya rasa sebab itu, menang atau kalah, kita tetap perlu mencuba. Sebab itu apabila ada yang menggunakan usia muda saya sebagai kelemahan, saya tidak suka untuk respon secara negatif, katakan kamu ni sudah tua dan nak masuk ke keranda. Nak masuk keranda. Itulah. Keranda tu yang digotong-gotong ya, kalau mau ini ya, yang nggak tahu keranda ya. Tidak sebegitu, tetapi jawapan saya adalah melalui tindak tanduk saya. Melalui aksi saya. Saya ingat apabila saya berkhidmat dalam tempoh masa yang pendek sebagai menteri, saya berjaya untuk bawa akta pastikan bahawa interns dapat bayaran, gaji minimum dapat dinaikkan, kita dapat pindah perlembagaan 3 kali dengan sokongan kerajaan dan pembangkang, turunkan umur mengundi, kuatkan kuasa anak muda. Sebab itu jalan terbaik untuk menjawab skeptik adalah melalui aksi dan tindak tanduk kita. It's the best way to answer the skeptic. Got it. Berapa lama kurang lebih dulu kurun waktu Pak Saddiq sendiri menjabat menteri saat itu ya? Masa itu dalam 2 tahun. 2 tahun? 2 Berarti tahun. singkat tapi sangat intens saya duga ya? Iya, betul. Biasanya kalau Menteri Pemuda Olahraga di Malaysia, apa sih day to day-nya, apa sih yang menjadi fokus utamanya paling tidak untuk Saddiq saat itu? Walaupun Menpora di Malaysia ni portfolionya kecil jika nak dibandingkan dengan portfolio lain. Tetapi apabila ada perkataan belia di sana, belia ini merangkumi majoriti penduduk di Malaysia. Belia. Sebab itu dalam bab ini, walaupun kadang-kadang isu-isu ataupun masalah-masalah tidak terkait dengan kementerian saya, sebagai contoh isu di kalangan doktor muda. Walhal itu berarti dokter muda pun masuk di portfolionya Pak Saddiq. Walhal dia bawa Kementerian Kesihatan. Betul. Tetapi apabila ada masalah, dia tengok mana menteri mudanya. Betul. Kalau isu penggajian, gaji anak muda itu tidak bermaruah, walhal pegang scroll ijazah, saya yang kena jawab, walhal ada menteri pendidikan. Betul. Jadi bagaimana? Akhirnya discuss dengan cross ministry berarti. Sebab itu kita tidak boleh bekerja dalam silo. Perlu bekerja sama dengan kementerian-kementerian lain untuk menyelesaikan masalah mereka. Dan ini adalah tanggungjawab kita bersamalah. Tetapi walaupun tanggungjawab itu agak luar biasa, tetapi jikalau berjaya tanggungjawab itu dilaksanakan, perubahan itu sangat luar biasa sekali. I see, interesting. So dalam konteks itu, sekarang sahabatnya Pak Saddiq, Pak Dito Aryo menjadi menteri. Iya betul. Olahraga. Alhamdulillah. Mungkin 4-5 bulan kali ya in the process gitu ya. Ada pesan-pesan khusus nggak? Siapa tahu beliau nonton sudah ini gitu. Ada pesan nggak? As a friend gitu ya? As a friend. Saya sentiasa doakan supaya dia berjaya di dunia dan di akhirat. Saya juga berdoa supaya dia dapat jadi pemimpin yang baik. Yang sentiasa membela rakyatnya, pemegang taruhnya. Tetapi paling penting dalam kita jadi salah seorang pemimpin adalah authenticity, iaitu keikhlasan kepada diri kita dan kepada penyokong-penyokong kita dan rakyat yang juga tidak menyokong kita. Bahkan yang tidak menyokong kita pun kita harus kerana realitinya apabila kita sudah berada di kedudukan tersebut, kita bertanggungjawab untuk membantu dan membela semua, bukan sahaja golongan penyokong. Dan dalam bab itu, I always say follow the heart. Kalau ada satu nasihat, follow the heart. Be authentic. Kita perlu jujur, kerana kalau kita tidak jujur kepada diri kita sendiri dan kita memberikan refleksi ataupun image yang berbeza di luar, orang boleh lihat. Rakyat kini agak pandai dan bijak. Dia boleh lihat ini betul atau ini hanya jadi politik biasa. Betul. True. Very good. So, tell us, sekarang kita bicara soal partai muda kalau boleh ya. Saya sebutnya parti muda lah ya. Parti muda. Bagaimana ceritanya akhirnya seorang Saddiq bersama teman-teman mendirikan partai muda? Karena biar masyarakat Indonesia juga bisa tahu. Apabila saya menjawat jawatan Menpora ataupun Menteri Pemuda di Malaysia, saya lihat masalah terbesar di Malaysia bukanlah isu parti politik atau personality politik, pemimpin politik. Tetapi masalah utama adalah sistem politik kita yang sangat lapuk, tua dan usang.
Baik, sistem politik. Ya, di mana sesiapa yang menang walaupun orang itu orang yang begitu baik dan ikhlas sekalipun. Ya. Tetapi kalau sistem politik itu sangat lapuk, maksudnya dia pastikan ada pemusatan kuasa. Ya. Winner takes all. Ya. Tidak ada Apa, sistem distribusi kekuasaan atau? Betul. Distribusi power distribution. I see. It's always at the top. I see. So walaupun kamu begitu baik, tapi kalau sistem itu dikekalkan, Ya. orang baik itu boleh jadi orang yang jahat kerana Baik. sistem politik itu sistem politik yang lapuk. Baik. Tidak ada semak imbang yang kuat. Ya. Ya, sistem yang di mana pendanaan politik itu tidak telus. True. Ya, Itu masalah saya Indonesia tadi juga lama tuh. saya bincang dengan kawan-kawan yang Ah. menyertai politik di Indonesia Ya. dan untuk berikan beberapa contoh lah Ya. berkenaan soal Pendanaan menarik. pendanaan Saya dengar politik. Parti Muda itu melakukan crowdfunding yang luar biasa. Crowdfunding, Boleh ya. share nggak ke masyarakat Boleh. Indonesia? Kami memang merupakan parti yang baru Baik. yang tidak ada pendana-pendana yang besar dan kaya yang luar biasa. Kalau istilah Indonesia oligarki gitu ya. Oligarki gitu. lah kita Betul, tidak ada. Sebab itu apabila kita tiada, ia tidak bermaksud kita tidak ada kelangsungan, kita Ya. tidak boleh survive. Betul. Cuma kita perlu berani berinovasi dan berfikiran di luar kotak. Saya beri Ya. contoh. Ya. Apabila negara dilanda banjir besar Ya. pada tahun 2020 dan 2021. Oh, sempat ya di Malaysia. Ya, di Malaysia banjir besar. Baik. Dan Muda masa tu belum mendaftar lagi. Kerana yalah figura-figura politik besar tak nak Ya. kita didaftarkan Ya. dan kita kena lawan di mahkamah. Oh, Muda- jadi ada legal fight Ya, waktu itu? kita Muda dilahirkan di mahkamah. Oh, betul? Melalui perintah hakim. Serius? Selepas 2 tahun kita cuba. Dia halang, kita lawan di mahkamah, alhamdulillah akhirnya kita dilahirkan Oh, saya baru tahu melalui tuh. Wow. injunksi dan perintah mahkamah. Wow. Okey. Tapi Wow. pada masa tersebut Ya. takkanlah hanya kerana parti kita belum didaftarkan kita tak nak tolong dan bela rakyat. Ya. So apa kita lakukan bila banjir besar? Ya. Kita gerakkan digital campaign, Digital crowdfunding campaign. Crowdfunding campaign. Ya, kita buat secara telus. Ya. Setiap dana yang masuk kita umumkan berapa yang kita berjaya kumpul setiap jam. I see. Dan selepas tu kita kongsikan pecahan perbelanjaan. Wow. Jadi real time, Real full time. disclosure. Yes, dan di situ kita tunjuk setiap aktiviti yang kita turun ke padang, pembelian, siapa yang dapat pembinaan rumah baru. Akhirnya dalam tempoh masa 1 minggu kita dapat fundraise. Dah nak 3 ke 4 juta ringgit. 3-4 juta ringgit. Dalam Kalau tempoh Sing masa dollar seminggu. berapa? Let's say, saya nggak terlalu Let's say hafal. US dollar. US Yeah. dollar is about $700,000. Wow, that's a lot. Dalam tempoh masa singkat dan yang uniknya Iya. purata pendema purata contribution setiap Okay. seorang dalam RM40 saja. RM40. Iaitu dalam kalau Jadi rata-rata dollar per dalam orang RM40 ringgit ya. Dalam $10 $10. per person. Ya. $10 per person. So kita ada puluhan ribu rakyat Malaysia. Jadi setara RM150.000 ada banyak sekali orang menyumbangkan Ya, seperti betul. itu. Wow. Betul. Oke. Ni rakyat biasa Ya. yang ingin Digital menyumbang. ya? Digital. All digital. Oh, legit. Dan sekarang pun bila kami masuk ke pemilu ataupun pilihan raya kita, Ya. kita reliant kepada crowdfunding ini. Betul, betul. Ya, sebab itu ramai penyokong-penyokong, pendukung walaupun bukan ahli parti akan menyumbang kecil-kecilan tetapi bila ramai lakukan Betul. adalah jumlah yang mencukupi. Betul. Karena suara kita perlu dikawinkan dengan aksi di lapangan Ya, dan betul. butuh uang, mau tidak mau. Betul. Mau tidak Dan mau. akan ada orang yang tolong. Betul, betul, betul. Oke, so menarik. Mungkin ada pertanyaan. Parti Muda didirikan, tapi mimpi besar Parti Muda apa sih? Mimpi besar adalah untuk menjadikan Malaysia sebagai negara yang maju. Definisi negara maju itu bukan berkait rapat dengan muda menang atau muda jadi kerajaan atau muda jadi Perdana Menteri. Tidak. Definisi negara maju adalah di mana institusi-institusi rakyat kita Institusi ya, Ya, lembaga ya, betul, institusi. Oke. kukuh dan kuat, Ya, di mana tidak kira siapa yang memegang tampuk kuasa. ya. Negara tetap akan berada di landasannya betul. Walaupun individu yang memegang tampuk kuasa itu koruptor yang terbesar, Betul. Misalkan, Tetapi, let's say ya, let's say worst case scenario, Worst tetapi case. institusinya kuat, bagus. kuat, dan akhirnya negara kita akan tetap berada di landasan betul. Tetapi untuk kita berjaya capai misi tersebut, Ya. sistem politik itu perlu kita rombak, semak imbang perlu lebih kuat, media perlu bebas, Ya. kuasa Perdana Menteri itu perlu dikurangkan, tidak ada lagi pemusatan kuasa. Baik. Penggubalan dasar dibuat berdasarkan bukan sentimen, bukan kaum, bukan agama, tetapi berdasarkan kepada fakta dan data. Ya. Kita pastikan bahawa akhirnya
negara Malaysia itu jadi negara maju walaupun musuh politik saya Ya. jadi Perdana Menteri, saya akan Betul. gembira. Betul. Kerana saya tahu negara saya berada di landasan yang betul. Very good, keren. Keren idenya ya. Saya berharap berhasil ya. Itu perjuangan berat, InsyaAllah. sulit, Ya. tapi saya doakan. Semoga. Ya. Your leadership style di Partai Muda, seperti apa sih seorang Sadik gitu di Partai Muda? Apakah karena muda justru terlalu free, terlalu Ya. liberal, atau terlalu demokratis, atau kadang-kadang seorang Sadik tegas juga, Ya. firm gitu, Ya. decisive, gimana kira-kira? How do you explain your leadership style di Partai Muda? I think I'm a centrist. Saya Centrist. berada di tengah tetapi saya didorong oleh fakta dan data. I like data driven decision making. Saya beri contoh, kita tak boleh hanya terbahagi kepada kiri dan kanan. Kerana realitinya ada kebaikan daripada kedua-dua belah pihak. Ya, contoh daripada sudut ekonomi. Ya. There is wisdom Yeah. in working together with just capitalism. Tetapi daripada sudut social development, kadang-kadang kebebasan itu dapat memberikan lebih banyak kebaikan. Ada juga keburukan. Tetapi dalam bab itu bagaimana kita nak simpulkan supaya akhirnya kita dapat penggubalan dasar yang baik. Fakta dan data. Kerana kita ada benefit of hindsight. Sure. Sumber rujukan negara-negara yang lain. Bagaimana mereka Best berjaya practice lakukan. lesson learned dari itu ya. Correct. Betul. So there's a lot for us to learn there. Di mana kita dapat belajar daripada yang lain. Menarik, ini pertanyaan agak sensitif. Boleh, tiada Malaysia masalah. dengan Singapura itu pernah menjadi satu entitas bersama, lalu berpisah. Betul. Tadi kalau Pak Sadik bilang mau belajar lesson learn, Ya. apakah seorang Sadik dan teman-teman di Partai Muda juga mau belajar di negara Singapura? Ya. Yang dulunya mungkin dianggap lebih kecil, Ya. hari ini apakah bisa jadi lesson learn buat teman-teman di Partai Muda? Belajar daripada negara yang lebih kecil tiada masalah. Ego kalau kita tak nak belajar daripada negara yang kecil tidak membuatkan kita orang besar, tidak. Walhal kalau kita berjaya belajar daripada negara yang kecil membuatkan kita orang yang lebih besar. Kerana ilmu itu tidak disempadankan dengan saiz sesebuah negara. Ya. Sebab itu bagi diri saya banyak saya boleh belajar daripada Singapura. Ketegasan Singapura dalam membanteras rasuah sangat luar biasa sekali. Sistem penjawat awam yang bebas dan adil, ya, keputusan-keputusan yang berdasarkan kepada long term thinking, Ya. bukan setakat sentimen jangka Betul. masa pendek. Atau next election cycle pikirnya. Ya betul, gitu. tidak. Betul. A statesman is someone who thinks about the next generation, not Ya. the next election. Correct. So perkara-perkara ini sangat penting. Bagaimana mereka melabur kepada anak-anak mudanya, ya, sampai transisi politik itu difikirkan 10-20 tahun yang akan datang. Betul. Di Malaysia, saudara mungkin tahu kita ada 3 ke 4 Perdana Menteri dalam tempoh masa singkat kerana Cukup banyak. pertelingkahan di antara mereka. Betul. Apa nak jadi kepada negara kerana bergaduh. Di Ya. Singapura mereka dah fikirkan 10-20 tahun yang ke depan. Betul. Tetapi perlu juga ikut acuan Malaysia. Kita ada acuan kita yang tersendiri. Ya. Yang baik kita ikut, yang kurang baik kita ketepikan. Betul, So we can find that middle ground. Sebab itu dalam bab ini saya suka adaptasi kata-kata Bapa Soekarno. Baik. Berikan aku 1000, orang tua akan ku cabut semeru dari akarnya. Berikan aku 10, anak muda akan ku goncangkan Ya. dunia. Betul. Dan dalam bab ini saya rasa bukan saja di Malaysia, bukan saja di Singapura, tetapi di rantau kita, anak-anak muda yang akan goncangkan rantau ini dan jadikan rantau ASEAN sebagai rantau yang terbaik di dunia. Betul. Cool, great. Keren. Saya boleh daftar partainya? Oh enggak, saya masih warga negara Indonesia ya, nggak bisa ya, nggak boleh ya. Maaf Pak Sadik, maaf. Itu anggap angin lalu Boleh saja. kita serumpun, tiada masalah. Serumpun, tidak masalah. Tapi menarik, Pak Sadik, ini pertanyaan yang agak sebenarnya tough. Menurut saya sih tough. Boleh. Karena sebelum saya ngobrol dengan Pak Sadik, tentu saya riset. Boleh. Dan ini mungkin agak jokes, tapi di Indonesia itu kami terkenal as a nation, as a citizens, kita tuh lumayan aktif di sosial media. Oh, betul. Satu, numbers of hours spent daily itu lumayan berapa? 4 jam lebih, saya lupa ya. on Di average. Malaysia 6-7 jam. Mirip-mirip. Setiap hari. Oh, serumpun lah kita, betul. Ya. Nah, tapi kadang-kadang netizen Indonesia itu lumayan galak, right? Nah, jadi saya harus tanya ini karena saya tahu pasti netizen akan tanya. Di salah satu info terbaru di Malaysia, Pak Sadik dikait-kaitkan dengan kasus rasuah yang terjadi. Ya. Gitu. Dan pasti masyarakat Indonesia, istilah kami want to know or kepo. Boleh. So feel free to share. Ya. I mean, what's happening and how do you see it and how do you see this and moving on? No problem at all. Silakan. Sebab ingat saya ada terbaca juga berita yang diterbitkan oleh sahabat-sahabat di Indonesia dan masa tu saya ingin betulkan faktanya, tetapi ya. lebih baik
saya biarkan mahkamah lah yang mengeluarkan keputusan dan keadilan dalam bab ini. Dalam saya menyertai politik, khususnya sebagai salah seorang anak muda yang tidak datang daripada establishment ataupun tadi privilege lah ya. oligarki contohnya lah. Yeah. Ibu saya cikgu, ayah pekerja buruh. Cikgu maaf, teacher. Teacher. Ayah? Ayah pekerja buruh. Pekerja buruh. Okay. Di construction site, Got it. apartment. Wah, keren. Self-made man then. Yeah, I mean, I wouldn't say self-made. Saya turut hutang budi kepada negara saya, sistem saya dan ibu bapa, walaupun mereka tidak membekalkan kewangan yang luar biasa, tetapi kasih sayang yang luar biasa. Sistem moral yang luar biasa. Prinsip jangan kita gadaikan kerana harta di dunia ini. Dalam saya berentap sebagai salah seorang muda, memang akan ada rintangan dan cabarannya. Tetapi jikalau kita tunduk kepada ugutan dan sogokan pada umur yang muda sampai kita menggadaikan maruah dan prinsip kerana jawatan sementara, saya rasa saya dah mati di dalam. Ia berlaku pada tahun 2020. Tadi saya kongsikan saya menteri 2 tahun. Sangat selesa hidupnya. Berumur 25 tahun dah jadi menteri. Betul. Dan selesa. Tetapi pada masa tersebut Malaysia dilanda dengan krisis politik. Baik. Di mana ada pengkhianatan, tikam belakang. Baik. Dan yang berada di tengah adalah... maaf, tikam belakang itu juga bahasa di Malaysia ya? Saya pikir itu kalau bahasa di sini Indonesia, kita panggil apa? Tikam belakang sama. Tikam belakang lah sama. Tikam belakang. Dan aktor di tengah adalah parti politik yang saya tubuhkan bila saya kecil dulu. Bersama dengan pemimpin-pemimpin politik besar di tengah. Masa tu ada keputusan prinsip yang perlu saya lakukan. Baik. Adakah saya akan didiamkan dengan keselesaan jawatan menteri atau saya akan lawan tikam-tikam belakang ini, membelakangkan mandat rakyat, mengambil kuasa tanpa pilihan raya. Baik. Saya mengambil keputusan yang sukar untuk lawan. Saya kata forget my minister's post, Jadi, forget the luxuries. So the decision was made when you were still in the position of minister. Correct. I fought You my own party. Wow, I your fought, own party. Yes, and my party president who became the prime minister after. I fought myself, it is not right. Yeah. Saya tidak masuk politik untuk keselesaan diri saya. Oh, respect. Saya masuk politik untuk bela rakyat apabila kamu tikam rakyat. Ya, tidak ikut mandat rakyat melalui pilihan raya. I think that's wrong. Dan bekerjasama dengan orang yang korup, berbilion ringgit duit dana rakyat, it is wrong. Dan saya lawan. Selepas itu saya diberikan... Anda lawan di dalam parti dulu? Di dalam parti, ya. Sempat? Sebab itu saya diberikan peluang, kata tak apa, kamu ambil jawatan menteri, diamkan diri. I said no. Selepas itu dapat tawaran lagi. Pengerusi GLC, Government Link Company. Government Link Company. Oh, like sovereign wealth fund company, correct. Something like that. Okay. Dan gajinya jauh lebih tinggi daripada gaji menteri dan Perdana Menteri. Bahkan lebih tinggi dari Prime Minister. I say it's not right. Selepas tawaran demi tawaran, datang pula ugutan. Apa itu? Ugutan pungutan. Threats. Oh, threats. Ancaman bahasa Indonesia. Kata kalau kamu tak buat ini, kita akan tangkap kamu, kita akan tangkap keluarga kamu. Saya kata I'm not afraid. Berani kerana benar. Kalau saya buat salah, penjarakan saya. I'm not afraid of that. Dan selepas tahun setengah, mereka siasat sampai ke lubang cacing aksi saya sebagai menteri. Mereka tak jumpa 1 sen pun duit rasuah. Akhirnya mereka cari keluarga saya. Ada kewangan luar biasa? Tidak ada. Saya datang keluarga lower middle income. Carilah kawan-kawan semua, tak ada. Akhirnya mereka perlu cari sampai ke kewangan parti. Oh, parti baru. Mereka kata sebab sebelum saya join politik, masa tu 2018 saya hanya join sebagai ahli parlimen selepas itu. Mana saya buat fundraising. Mereka kata ini duit parti bukan duit fundraising kamu. Dan sebab isu teknikal, parti saya bawa saya ke mahkamah. Mereka ugut, saya kata I'm not afraid. I will fight you in court. Dan hari ini dah habis kes saya di mahkamah. I see. Sebab itu dalam bab ini, kalau kita tahu kita tak buat silap, jangan takut. Mereka boleh ugut, mereka boleh sogok, tapi kalau kita gadai prinsip dengan maruah untuk cari jalan mudah untuk keluar, lebih baik saya mati. I don't join politics to take the easy way out. Respect. You have my respect. Canggih. Tepuk tangan dong, ini top ini. Top ini. My Malaysian friends, you're very lucky to have this person. So, last message then. Your message for all of the youngsters in Indonesia, please. Sejujurnya saya mendapatkan banyak inspirasi daripada sahabat-sahabat serumpun daripada Indonesia. Kalau lihat sejarah Indonesia contohnya, pejuang-pejuang yang berada di barisan hadapan adalah di antara anak-anak muda. Mereka yang mengepalai protes, mereka yang berjaya beraksi, mereka yang akhirnya diangkat sebagai pemimpin dan mereka lah akhirnya menggoncangkan politik dan sosioekonomi di Indonesia. Banyak yang
Malaysia boleh belajar dan adaptasi daripada sahabat serumpun di And vice Indonesia. versa. And Vice versa, ya. Sebab itu dalam bab ini saya rasa saya berharap bukan saja kita terbatas atau disempadankan dengan faktor kenegaraan. Moving forward, saya percaya bahawa Indonesia akan jadi a global superpower. Tak payah fikirkan soal 10 tahun. Saya rasa 5 years from now, you will be a global superpower. And I will admit that. Tak ada benda saya nak rasa seperti, oh Malaysia lebih kecil kerana saya memuji rakan serumpun. Sure. Cuma saya rasa kekuatan kita adalah kebersamaan kita. Bayangkan jikalau negara seperti Indonesia dan Malaysia bersatu, walaupun we are two different countries, tapi kita punya semiconductor supply chain, our palm oil industry, our manpower, our universities, all come together. Saya agak yakin kita dapat membentuk rantaian pembekalan yang terbesar di dunia. Saya agak yakin we can build not just unicorns but decacorns, multi-billion dollar tech startups. Saya agak yakin yang 5-10 tahun yang akan datang, rantau Asia Tenggara ini punca kuasanya datang daripada kita. And I think we can do a lot more together. Sebab itu dalam bab ini saya berharap walaupun kita disepadankan dengan negara yang masing-masing, but I hope that dengan budaya, sejarah, bahasa kita yang banyak persamaan. Banyak. Ya, walaupun bila main bola sepak adalah bergelut sedikit. Adalah sedikit. Itu biasa seperti keluarga, ya. Saya bila saya gaduh dengan abang adik saya memang hot, tapi bila mereka cuba kutuk kita, we will defend each other like one family. Sebab tu lah isu. So we are friends tapi until soccer match. But tapi saya beri contoh, tapi let's say Indonesia wakil ke pentas dunia, I will always back Indonesia bila lawan Amerika, lawan UK, lawan Eropah. And likewise, betul. So it's okay, we can fight. Oh iya, Michelle Yeoh jadi aktris, kita kayak wow, Michelle Yeoh gitu. So dia unik. Bila kita lawan satu sama lain, kita gaduh. Tapi bila orang lain lawan, saya kepertahankan. Betul. That's what the family is all about. True. Sebab itu dalam bab ini saya berharap kita dapat fokus kepada persamaan kita daripada perbezaan kita. Kerana percayalah kawan-kawan, 5-10 tahun yang akan datang, we will be at a critical juncture. What is the decision which we'll make? I hope we will come together and united in making this region, ASEAN, a great region dan dipacu oleh kita. Got it. So Pak Sari baru saya mention soal ASEAN, global superpower. Now, as per today, our president is Pak Jokowi. Someone who I respect. So please share your perspective on Pak Jokowi. Ini agak pribadi sedikit. No problem. Saya memang daripada kecil, dari kata kecil, sebelum saya menyertai landscape politik, Bapak Jokowi dah memainkan peranan yang besar. Saya ikut pertama kali apabila beliau bertanding dan menang pemilu, dan kali kedua. Salah seorang yang datang daripada latar belakang keluarga yang biasa, tidaklah luar biasa, oligarki dan yang lain. Betul. Tetapi berjaya menembusi tembok politik yang sangat tebal itu. Rumah beliau dari kampung, pinggir kali, pinggir sungai. Betul. Dan karakternya sangat sederhana. Tetapi itu saya hanya baca di luar. Apabila saya diberikan tanggungjawab sebagai menteri, saya ingat minggu pertama, minggu kedua, tiba-tiba saya dapat panggilan daripada salah seorang sahabat. Kata Bapak Jokowi ingin jumpa. Saya ingat masa tu, ini scam kot. Betul. Tak betul. Asking me for money, scam ya, betul. Baru minggu pertama, minggu kedua saya jadi menteri. Betul. Kita buat apa Bapak Jokowi ingin jumpa? Siapa? Saya orang kecil, menteri kecil, nak bandingkan dengan Bapak Presiden. Dia kata tak, datang. Ada beberapa hari je kata datang. Oh, datang Malaysia? No, daripada saya ke Malaysia pergi ke Indonesia. Oh, baik. Kata jumpa tu saya takut scam. Kata biar betul ni. Kata no, ni betul. Kata tak apa, saya lupakan semua program, batalkan. Saya call saya punya Perdana Menteri, kata Bapak Jokowi ingin berjumpa. Dia bertanya, biar betul nak jumpa you. Scam tak? Dia kata tak apa, kalau scam saya akan tahulah. Dia kata tak apa, pergi. Saya pergi. Dan masa tu saya pergi ke Palembang. Baik. Ke Palembang. Dan betul, berjumpa dengan Bapak Jokowi. Dan waktu SEA Games mungkin ya? Asia Games. Asian Games, sorry. Dan di sana, karakter yang saya baca dan menilai dari luar, dan orang sama yang saya berjumpa, tidak ada perbezaan. Match. Sederhana, peramah, orang yang sangat humble. Itu perkara yang saya tak boleh lupakan lah. Saya ingat bila saya berjumpa, siapa saya? Saya orang kecil. Anak muda masa tu berumur 25 tahun. Dia president of one of the most noisiest and strongest democracy, negara Islam yang terbesar di dunia.
Dan bukan sempat bicara, sempat cakap dengan Pak Jokowi. Sebab itu bukan setakat formal datang lawat stadium, tidak. Kata Jom ikut saya naik keretanya, mobilnya. Di situ kita banyak bual, dia tanya pandangan saya berkaitan politik, anak muda, mengapa Bapak Mahathir pilih saya. Dan di situ dia kongsikan. Saya rasa kalau dia dipilih lagi sebagai presiden, dia pun ingin memilih anak muda untuk menyertai kabinetnya. Dan saya kata, Bapa, itu adalah keputusan yang sangat baik. Kerana saya yakin jikalau bapa lakukan, negara-negara di rantau Asia Tenggara turut akan ikut trend yang sama. Betul. Dan kita boleh lihat Indonesia lakukan, lihat apa berlaku di Thailand, ya. Future Forward, PITA. Sebelum ni Tanaton. Saya agak yakin ramai lagi akan ikut. Dan sekarang kita lihat di Indonesia, ada Nadiem Makarim, ada saudara Dito, dan pada masa akan datang ramai lagi. Betul. Sebab itu saya memang menghormati beliau, dan hari ini boleh lihatlah dia punya soft power bukan saja dihormati di rantau ini. Apabila konflik tercetus di antara Ukraine dan Russia, dia boleh berjumpa dengan kedua-dua. Betul. Dia boleh jumpa dengan Presiden of Russia. Betul. Dan Ukraine. Apabila ada masalah dengan negara Eropah, sekatan sawit, ya, palm oil. Betul. Yang melibatkan Malaysia Indonesia. We work together. Betul. Dia boleh desak. Betul. Kerana kuasanya besar. Betul. Apabila ada all the biggest meetings, G20, ASEAN, now bertapak di Indonesia. Saya tahu beliau akan bersara. Saya mendoakan supaya beliau bersara dengan baik. Tapi saya agak yakin ada peranan lebih besar untuk dimainkan di at a global level. Who knows? Maybe as a SecGen of UN. We never had that. True. Why not have a SecGen from ASEAN? True. What more from Indonesia? And it will be the first, right? It will be the first. It will be the first. And I think that will inspire this region to become a better region. Yes. Pak Syahid, Pak Sadik, sorry. And this is the last questions. Definitely last questions. Udah bener semua kan? Aman. You have otak-otak as a food of your country. Yes. Otak-otak, right? Di sini juga. Di sini juga otak-otak. Datang di sini ya. But same language, right? Otak means brain, right? In Betul. bahasa. And your language same, right? Betul, sama. Okay, it's brain lah ya. Yeah. Sadik, I've read somewhere that you used to sell otak-otak untuk biaya kampanye parti. Betul. Ini pada pilihan raya yang lepas. Idenya dari mana dan outputnya seperti apa? Itu sebagai terakhir. Saya ini suka berfikiran di luar kotak. Okay. Apabila saya bukan lagi memegang jawatan menteri, masa tu saya duduk di kerusi pembangkang. Saya masih ahli parlimen dan perlu menjaga orang susah di kawasan saya. Dan ramai orang susah di kawasan saya. Dan apabila negara dilanda COVID, ramai orang hilang kerja, peniaga gulung tikar dan melalui kesusahan. Pada masa tersebut, kerana saya pembangkang, peruntukan ditolak dapat RM0. Tidak ada lagi peruntukan untuk menjaga orang susah di kawasan saya. I see. Masa tu mereka sedang ugut saya supaya saya lompat balik dan sokong mereka. Kata, saya takkan tunduk kepada politik mengugut seperti ini. Baik. Kamu tak nak kasih duit dekat orang susah, saya cari jalan lain. Baik. So, apa saya lakukan pada masa tersebut? Saya banyak guna taktik luar kotak. Ya. Masa tu saya kata, saya run an online campaign. Kalau saya dapat RM200,000, about $50,000 dalam tempoh masa beberapa hari, I will go botak licin on live television. Skinhead. Live television. Ya. Supaya musuh saya pun nak lihat saya licin, dia kasih duit. And I got double the amount. Really? Yes. Wow. And then kena buat botak live television prime time. Tak apa. Tapi dapat. Tu kata, okey. Saya dapat beli masa tu 400 tablet berkualiti. Seperti laptop kepada orang susah kat kawasan saya yang terputus pendidikan. For education ya? Ya, selepas itu okey. Dah buat botak. Saya suka mengajar. Saya dalam darah saya ni mengalir darah cikgu. Ya. Cikgu. So, saya suka mengajar. So, masa tu kata, okey. Saya buat online class. Ajar debat, perbahasan, critical thinking, teknik menulis, all online. 5 classes hanya dalam $40 saja. Setiap 1 sen yang saya pungut, saya dedikasikan untuk membeli tablet dan laptop kepada keluarga susah di kawasan saya. Baik. Ada lebih 2,000 pelajar. Wow. Bukan saja di Malaysia, di Indonesia, Singapura, Filipina semua menyertai. Okay. Mereka bayar 100%, 1 sen pun saya tak ambil untuk tolong kawasan saya. So di sana saya lihat online campaign work. Saya memasak online. Saya sendiri masak. Masak Mak apa saya saat masak itu? lasagna, shakshuka.
Oh, Shatsuka. Enak Shatsuka. tuh, Ya. Shatsuka. Jual untuk biaya COVID relief dekat kawasan saya. Ya, ya. Supaya hantar orang yang untuk pergi ke dapat COVID Shot, vaksin vaksin. jauh supaya mereka ada pengangkutan. Baik, So di sana saya lihat, okey, semua ini boleh buat. Kenapa tak buat untuk membiayai kempen saya? baik. Otak-otak. Kawasan saya di Muar terkenal dengan otak-otak. Nama daerahnya apa? Constituency Muar. area? Muar. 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 State apa? State-nya namanya? Di Johor. Oh, Johor. Di Oke. Johor. So kata ini adalah identiti kawasan saya. Jual Muar untuk membiayai kempen. Tapi bukan saya jual otak-otak, saya jual otak-otak. Pemimpin lain jual nasi lemak, pemimpin lain jual baju, jual semua perkara. Baik. Kita anjurkan lebih 100 fundraising exercise untuk membiayai parti. Penat, memang penat. Penat, ya. Pasti. Mungkin lagi Manusia senang. biasa pasti Ya. penat, capek pasti. Mungkin lebih senang saya jumpa 1-2 bilioner. Betul. Tolonglah. Tolonglah. Tapi kalau tolonglah. saya terhutang budi kepada 1-2 bilioner ni, kalau saya jadi Perdana Menteri atau saya jadi pemimpin, They will dia minta tagih. kontrak, dia minta, saya nak jawab susah. Betul. Tapi kalau saya terhutang budi kepada puluhan ribu rakyat membantu saya, I answer to the people, Sure. not to the oligarchs. Sure. Dan itulah perubahan yang saya ingin bawa di Malaysia. True. Jadi sebenarnya budaya fundraising di Malaysia sebenarnya lumayan sudah berjalan ya. Ya, dia, Di Indonesia nih kayaknya masih jarang-jarang sih, Pak. macam mana? Budaya macam mana? Fundraising Indonesia tuh masih ya. agak jarang. Saya mencoba fundraising, contoh, saya juga running for parliament next year. Ya. Iseng Selamat aja saya. maju jaya. Amin, Selamat terima maju kasih, jaya. terima kasih sama-sama. Anda pemilu berikut kapan? Pemilu raya masih lama, pemilihan raya. Saya baru menang, dipilih lagi sekali tahun lepas. 4 years, so another So 4 5 years. 5 years. Ya, ada masa lagi. Saya nge-tweet pagi Ya. ini gitu, hey people in my constituency area, do you have any spare house that I can use for my HQ, for There you example? go. Yeah. There you go, right? Itu You said there you contohnya. go. Yeah. Contoh, right? Ya. No, the netizens maki-maki me. Like, if you don't have any money, don't go to caleg lah, don't go to politics lah. So that's the culture here. I mean, Tapi yeah, itulah but- pentingnya pendidikan politik. Saya berharap, saya pun awal-awal bila saya lakukan, saya kena maki orang kata, Oh, merasakan kamu juga. tak ada duit, kenapa kamu nak sertai politik? Ah, Saya kata kalau orang marhin tidak menyertai politik, negara kita akan sentiasa dikawal oleh oligark dan sukar untuk pembelaan rakyat marhin. Ya. Akhirnya sistem pencukaian tidak akan membela kamu. betul. Pendidikan yang berkualiti tidak akan sampai ke kamu kerana ia hanya akan dikawal oleh puak segelintir. Betul. Tapi yang lebih merisaukan, Betul. orang kena tanya, kalau dia tak crowdfund daripada rakyat biasa, bukannya duit tiba-tiba datang daripada angin. Betul. Dia datang daripada golongan maha kaya. Maha kaya, Dan super akhirnya kaya. kamu perlu berikan kontrak kepada mereka. Betul. Concession kepada Betul, mereka. betul. Ya, dan apabila pergi ke mereka, harga pasaran lebih tinggi, dia jual kepada kamu, kamu yang susah. Betul, betul. Pendidikan politik ni penting. Betul. Saya lebih, sebab tu tadi saya tekankan muda sistem, perubahan sistem. Sistem. Sistem itu penting kerana sistem yang matang, baik dan baru, itulah yang akan memajukan negara kita bersama. Betul. Duh. Terima kasih Sadik sudah membela saya. Aduh, terima kasih, Pak. Saya habis lagi stres dimaki-maki netizen. Tuh kan pada ketawa semua. So, okay. Just short 2 minutes. Sure. Now it's 10 past 4. Okay. Ya. This is light and fun questions. Just respond quickly, impromptu. Makanan Indonesia paling favorit apa? Makanan Indonesia paling favorite. Saya suka sate Indonesia sebab Sate? dia punya Sate minyak ayam, kari sate sedap. kambing. Sate kambing. Sate kambing. Oh, Ada satu gerai yang saya suka pergi, Allah saya Oh, next time harus sama tempat saya. tu. Boleh nanti saya Nanti bawa. nanti saya cek 5 yang terbaik Jakarta, mungkin salah satunya pernah Pak Sadik. Tapi datang. sebenarnya gerai kecil saja. Gerai kecil. Ah, Ya, saya juga gerai kecil Oh, biasanya. okay. Dan kita Oke. satu geng lah. Kambing, right? Ya, kambing. Mantap. Oke, kita next kita coba. Sekalian melobi calon Prime Minister Malaysia biar ada teman nanti. Jadi kalau di immigration Malaysia ditanya-tanya repot, saya jual banyak- nama Anda. Tadi pun apa saya makan bakso apa? Bakso? Bakso ya tadi. Meatballs. Bakso. Ya, bakso Malang. tadi sedap. Do you like? Ya, I like. Ada lagi satu kedai bakso yang saya suka. Tapi saya punya yang saya suka gerai-gerai sebab Ya, dulu betul. saya banyak datang ke Indonesia untuk ajar debat dan perbahasan. Tak adalah restoran mewah so kecil-kecil. Kecil-kecil with students, right? Yes, Yeah, and pasti, best. pasti. Pasti. Best of Blue memories. collar food, the best. Always Yeah. the best. Klub football club globally. Manchester United. Manchester United. By far, yeah. Okay, Ada geng, we have one biased person here. Siapa fan Liverpool kat sini? Oh, Liverpool saya paling anti. Anti. Sebab saya kena masuk gua banyak kali. Dia ada terma tu kan di sini. Bila tim bola kita kalah, kita kena masuk gua. Ada sini. Saya setiap kali kena masuk gua season lepas. Nak kalah 7-0 Liverpool sakit hati. Masuk gua lah. Ini agak personal nih, Pak Sadik.
your ideal women type? Oh yo, itu soalan cepu mas. Ini pasti Indonesian netizens want to know Ayo. kan. Beautiful Indonesian. I mean, I think it's a true diplomacy kan. Anda belum menikah kan? It's a true diplomacy menikah dengan perempuan Indonesia. Kita nggak akan berantem lagi kalau nonton bola. Right? Kali pertama saya jumpa Dito, itu apa yang dia beritahu saya? Persis. Dia beritahu saya kena kahwin dengan orang Indonesia. Yang sekarang di Malaysia agak kerap ya. Sudah sangat biasa dah. Ramai Artinya yang apa? sebegitu. Kawin silang maksudnya orang Malaysia Indonesia. Artis, anak-anak ahli politik dah biasa dah. Oke. Ya, sebab tu saya kata itu trend yang sangat baik. Sangat baik. Jalan terbaik untuk mengukuhkan silaturahim adalah melalui perkahwinan. Nah, perempuan Indonesia dengarlah. So what is your ideal type? To be honest, the most important bagi diri saya adalah orang yang boleh memahami kerja saya. Kerana yalah, saya dah masuk dah selam dalam politik ni. Sudah terlanjur dalam. Ya, dan dalam politik ni nak apabila kita tidak datang daripada the establishment, it's very hard. Correct. Akan ada sogokan, akan ada ugutan. Kalau sogokan tidak boleh ke saya, mereka akan cuba ke orang yang terdekat dengan saya. Betul. Orang itu perlu kuat. Jati dirinya perlu kuat, integritinya perlu kuat. Bila diugut, dia perlu kuat. Betul. Itu adalah ciri-ciri yang paling penting kerana orang itu perlu memahami I will always put my country first. My first wife is my country. Saya tak nak ada bini 4 lah, bukan nak isteri 4, tapi my country will be my first wife and will forever be my priority. Wah, ini perempuan-perempuan Indonesia antara lumer banget atau jadi takut banget ya menikah dengan Anda ya. Only two type jadi ya. Thank you. So, terakhir, what do you like the most about our country, about Indonesia? What do you like the most? Oh, too many things lah, to only limit to one. If you can choose 3 lah. One is definitely the people. I've had the privilege of working with so many great minds in Indonesia, in academia, in debating, in politics. Dan salah satu perkara yang saya sedar adalah bukan setakat mereka peramah, mereka adalah diplomat. Okay. Apa yang kita beraksi di depan to play to the gallery is different, but the diplomatic ties behind untuk selesaikan perkara-perkara rumit. Saya beri contoh. Bila saya jadi menteri, memang setiap tahun akan adalah game bola yang sangat tense. Pasti. Akan ada campak-campak barang. Pasti. Kalau nak jadi popular hanya di dalam negara, we play to the gallery, kita serang negara lawan. Jiran tetangga kita ni. Tapi when I work with my Indonesian partners, they are very diplomatic. Dia kata cepat-cepat, saya pun dah seperti keluarga dengan mereka. Okay, ada krisis, call terus. Okay, saya keluarkan kenyataan, mohon maaf, kamu akan terima, kita jumpa di sini. 24 jam selesai. Apabila masalah kat Malaysia, walah saya ingat sudah ada masalah. Tak kena mengena dengan bola sepak. Kes gaduh lain. Ini bukan bola sepak. Bukan bola sepak. Bukan, tapi tak kisah. Ada orang Indonesia yang ditindas, dipukul. Saya call IGP ketua polis. Ketua polis. Kata kita kena keluarkan kenyataan bersama. I will go in front. Selesaikan, saya keluarkan. Biarlah orang kata masa tu belum tahu apa cerita sebenarnya. Minta maaf dulu. Supaya lower the tension. Dan selepas itu hantar surat rasmi, baru yang lain. But in public, orang nak kata, oh ni bukan formal route, tak ada surat. Start first online, lepas tu hantar surat, menyurat yang secara rasmi. So, the diplomacy matters. One, the people. People from top to bottom lah. Bukan setakat daripada pemimpinnya. Saya ingat, bila saya jadi menteri, masa tu saya nak a little bit of private time. Saya diam-diam bercuti di sini. Betul. Bali. Diam-diam. 1 minggu. 2 hari saja. 2 hari saja. 2 hari itu cuti ya? Saya datang seorang. Kalau di Indonesia tuh pegawai negeri sok-sok rapat aja 2 hari sebenarnya itu cuti. Kalau Anda hanya 2 hari. Saya tak ada masa. Datang kejap ke Bali. Diam-diam, saya seorang je datang, tak ada orang tahu. Tanpa ajudan. Keluarga saya tidak tahu, tak ada pegawai, tak ada apa, pakai topi, no pakai ADC, mask. no ajudan, pakai mask. Oh, saya memang tidak suka bawa bodyguard. So jalan, pergi ke kaunter immigration. Bapak di sana, dia tengok saya lama. Dia tengok pasport saya, dah takut. Aduh, jangan dia kenal. So, repot nanti kamu memporak. Sebab dia tak ada tulis, tapi dia kenal lah sebab tu, sebab Bapak Jokowi. Masuk berita semua saya dengan Bapak Jokowi. Oh, begitu. Wah, dia punya baik, tapi tak apa. Itu di kaunter immigration. Cakap, okey lah, tak apa kaunter immigration. Saya nak privacy. Pergi ke hotel. Hotel pun saya book seorang-seorang diam-diam. Pergi, staff tu kenal. Wah, tu begitu baik sekali. Itu kenal. Cakap, okey, mungkin dia hanya baik kerana dia kenal saya. Tetapi selepas itu bila saya pergi ke laut. To go water sports. Orang tu tak kenal saya. Betul. Saya orang biasa, anak muda. Dia punya baik, dia duduk dengan saya. Saya tidak isap rokok, dia isap rokok. Saya join dia. Kita duduk minum bersama, kopi bersama, naik motor bersama.
Hanya selepas tu baru dia kenal, saya menteri. Hanya after that. After that. Only after a few days. After the last day. And that shows peramah luar biasa. Betul, luar biasa. So, forget that. I will say the food, but the culture, but the people comes first. Okay. Kerana orang yang membentuk sesuatu bangsa. Dan itu saya rasa uniknya lah Indonesia. Jadi orangnya, foodnya dan culture-nya ya. Yeah. Got it. Okay, so thank you. Thank Pak you very Sadik much. for coming and sharing all of your good stories about Malaysia Yeah. and your struggle, Yeah. your perjuangan with Parti Muda. Thank you. very Wish you all much. the best. It is a pleasure. And all the best in your Thank you. campaign. Thank you. Yeah. Terima kasih Pak. Thank you. Terima kasih semua. Jumpa lagi edisi Meet the Politician berikutnya with Niren Ernest. Sampai jumpa.